Hi guys, Assalamualaikum. Okay, hari ni I nak share tips-tips cara nak pakai mascara bila korang nak selfie. Perasan tak kalau kita selfie, kita dah pakai mascara tapi still tak nampak bulu mata. So, yang nak I akan ajar cara-cara nak bagi bulu mata korang lentik and kebabu. Okay. Nampak jelas, nampak lentik, nampak tebal. So sekarang kita tak perlu pakai lashes, just apply mascara only. Okay. Sekarang yang nak share, nak pakai mascara, dua jenis mascara, iaitu Maybelline, daripada Maybelline. So first is this one, Maybelline Push Up Drama, and the second one is Maybelline, what's this, Hyper Curl Volume Express. Okay, Yana akan pakai yang ni kat sebelah sini, yang ni kat sebelah sini. So kita akan tengok apa beza dua ni. And first and foremost, Yana nak share satu tips untuk bagi bulu mata korang lentik and tebal, ialah korang guna Vaseline. Sebelum tidur setiap malam, korang apply lah Vaseline dekat bulu mata. Lagi lebih cantik, korang ambil apa, mascara yang dah habis kan, korang cuci brush dia ni, korang cuci benda ni, lepas tu korang ambil dekat Vaseline tu, korang buat macam ni setiap malam, korang try buat, insyaAllah bulu mata korang akan nampak lentik dan cantik. Okay, firstly korang kena ada ni, wajib kalau korang nak cantik, wajib beli yang benda lah ni. Ni kedai dekat RM2 pun ada jual. Ha, korang boleh dapat kat sana dengan harga RM2 sahaja. Tapi I beli dekat Daiso tau, RM5 lebih. So tak kisahlah harga RM2 ke RM5 ke, tak kisah sebab benda ni tak membahayakan kulit. Ha, murah pun tak apa. Okay, asal dia function. Benda ni dia ada 3 cara tau untuk kelip bulu mata, 3 cara. Okay, first cara, first step, korang kena kepik macam biasa, menegak kan, straight kan, macam biasa straight. Okay, lepas tu naik ke atas sikit. Okay, lepas tu lagi atas. Okay, korang tengok beza antara ni dengan ni, lain kan. Ha, itulah cara kita kepik bulu mata tau. Bukan sekali tu je. Kalau sekali tu dia hanya kepik dekat hujung je, dekat hujung sekali tak naik ke atas. So I tunjuk lagi sekali tau. Kan ni bulu mata tau. Korang kepik straight, dia naik sikit. Korang kepik lagi atas, naik sikit. And kepik lagi sekali, dia akan naik ke atas. Okay, itulah cara tips-tips untuk bulu mata lentik. Okay, kat sebelah hasil dia bulu mata ori. Okay, dah tak payah pergi perming the you alls. Okay, lepas tu kita dah kepit semua tau bulu mata kita kan. Lepas tu kita try pakai mascara ni. Wey, berpeluh pula muka. Okay, kita try pakai mascara ni, volume apa ni, Push Up Drama. Memang dia akan berdrama kat situ. Okay, firstly, I nak beritahu, elakkan guna mascara buat macam ni tau. No. Ni boleh merosakkan apa kat sini, dia jadi macam bergumpal. So dia tak mencantikkan bulu mata korang. Okay, so firstly, korang buat dari depan, dari bawah ni naik ke atas. Okay, dari depan ni naik ke atas. Korang buat macam ni, naik ke atas. Okay, ni adalah first step. Ni baru satu lapisan tau. Korang tunggu dah sekejap, lepas tu buat lapisan kedua pula. Okay, lapisan kedua. Okay, ni lapisan kedua tau. Lepas tu
tu lagi sekali korang buat dari atas ni. Nek. Macam tu. Nek. Dia dah comot lah. Takpelah. Okay. Korang nampak tak beza antara kanan dengan kiri? Okay. Setengah orang dia tak suka tau pakai kat bawah ni. Tapi I suka gila pakai kat bawah ni. Sebab dia menampak. Dia boleh meluaskan mata air. Air dah lah mata sempit. Biasalah. Air ni orang Kelantan tau. Air orang Kelantan. So, akan kecek. Kalau kecek luar tu, serba macam bau budu lah sikit. Tapi, kalau saya kecek Kelantan, saya awak tak payah pula. Sebab tu, saya kecek luar. Biarlah bau budu pun. Okay. You all see. Sebelah kanan dengan kiri. Berbeza kan? Ni I guna. Lagi sekali I explain. I beritahu. This is Maybelline Push Up Drama. Actually, dua-dua mascara ni susah gila nak hilang tau. Nak buat makeup dia susah gila. Waterproof dia memang padu lah. Tapi ada cara dia nak buang. Nanti I ajar lagi eh. Okay. Yang ni I guna Volume Express Waterproof. Okay. So, kita buat macam tadi juga. Naik ke atas. Naik ke atas. Oh, wah. Pedih, babe. Naik ke atas. Yang ni susah sikit nak tu. Sebab dia bukan berdrama sangat. Dia macam memanjangkan bulu mata. Macam tu. Okay. Ni adalah satu lapisan. Just buat macam ni. Tak payah buat macam tu. I dah ajar. Jangan buat macam tu. Okay. Lepas tu buat lagi sekali. Okay. Lepas tu dah siap. Kita buat dah atas pula. Okay. Dah siap. Ha, nampak kan? So, kita buat kat bawah lagi sekali. Okay. Okay, dah siap. Korang tengoklah beza antara drama dengan volume. Ni sebelah ni kuat berdrama tau. So, dia sangat fake. Okay. Fake-fake pun cantik. Kau tak cantik? Bulu mata lentik ke tak? Korang semua memang suka bulu mata lentik kan? So korang tak perlu nak pakai eyelashes apa semua tu. Just pakai mascara je. Cara dia ikut je step yang I ajar dari first sampai last. Okay? So korang tengok. Sebab kalau korang nak pergi dating je takkan nak pakai eyelashes kot. Just pakai mascara. Sebab eyelashes ni memang menyusahkan sikit. Sebab nak kena tanpa gam lah, kena tunggu dia kering sikit lah. Lepas tu kena tampal slow-slow bagi dia melekat elok. So rasa macam menyusahkan sikit lah. Tapi okey je, orang yang biasa dia rasa macam senang je nak pakai bulu mata tu. So I ajar cara nak pakai mascara untuk nampak dalam gambar. Memang nampak kan? Okay, apa yang I janjikan? Okay, cara-cara nak buang mascara korang yang terlalu kuat tu, terlalu waterproof tu, I guna ni je, Garnier. I guna Garnier ni. Dia memang susah nak hilang. Tapi korang kena lap dua kali. Sebab I nak beli yang oily punya Biore tu, tapi tak terbeli-beli. So I guna je Garnier ni. Misalnya water, sebenarnya dia kena guna minyak tau. Tapi I guna je air ni. Korang boleh lap dua kali, tapi korang lap macam ke bawah je apa? Kapas tu, ha, korang pegang kapas tu ke bawah tau. Bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Korang jangan gonyoh tau. Kalau gonyoh, korang tak takut ke bulu mata korang tu tercabut? Kalau bulu mata korang tercabut, korang rasa korang boleh berkelip tak? Taklah, I tak percaya sangat pun. Tu orang tu cakap. Okay. I tak siasat lagi lah benda lah tu. Tapi pelik kan kalau tak ada bulu mata. Okay, kalau macam tu korang just lap ke bawah. So, lepas lap dua kali tu korang pergi cuci balik muka.
bagi gonyo sikit. Tak payahlah gonyo kuat kan, macam macam tu. Bagi semua-semua daki hilang, semua-semua-semua, barulah bersih. I guna Cetaphil lah untuk lap ni. Memang Cetaphil hilang lah mascara ni. So korang boleh guna, boleh try. So boleh try and go lap back. Korang tengok saja, jangan lupa lah subscribe saya. Okay, boleh subscribe kat bawah ni. Nanti I akan update lagi pelbagai video yang untuk korang, ya. Terima kasih. Bye.